Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan tunjukkan anda cara untuk construct Colpit oscillator menggunakan live wire. So berikut adalah contoh Colpit oscillator punya schematic diagram. So kita ada power supply, kita ada resistor, capacitor dan transistor. Okey, macam mana nak tahu dia adalah Colpit oscillator? Kita akan tengok bahagian bawah ni. Okey, atasnya adalah amplifier macam biasa dan bawah ni adalah kita punya feedback generator. So feedback generator yang digunakan pakai adalah Colpit oscillator sebab ada dua kapasitor dan satu induktor di situ. So itu adalah Colpit oscillator. Berbanding dengan Hartley ada dua induktor dan satu kapasitor. So kita akan menggunakan live wire professional edition untuk membuat simulate kita punya schematic diagram. Okay, so kita bermula dengan power supply kita. So ambil bateri, letak, setting dia pada 15 volt. Okay, dan ada ground disambungkan. Lepas tu kita boleh ambil siap-siap. Kalau tengok sini ada dua ground. So saya intend untuk pakai 4 ground. So letak je dulu dekat bawah ni. So next kita tengok pada kita ada resistor sebanyak 1, 2, 3, 4. So kita susun lah. So bagi kepada passive component resistor. So kita just roughly susun resistor kita. Ambil je, tarik je, allocate dia pada tempat yang bersesuaian. Okay, so dah habis dengan resistor. Next kita pergi kepada kapasitor. Okay, ada 1, 2 sini, 3 ke atas dan 2 dekat bawah untuk kita punya Colpit. Okay, next kita ada induktor, 1 diguna pakai. Okay, untuk transistor kita pergi kepada discrete semiconductor, turun bawah. So jenis dia adalah NPN. So tarik, letak 1 kat sini. Okay, so kita ada juga oscilloscope. So kita boleh ambil siap-siap. So pergi pada measuring dan pergi pada oscilloscope, letak kat sini. Okay, so kita nak settingkan dulu kita punya nilai resistor kita sini 100k, 2.2k. Okay, sini 10 micro. Okay, 10k, 1k, kapasitor 100 micro. Okay, kapasitor atas 10 micro. Okay, induktor 2 mili. Okay, jangan lupa letak mili. Kapasitor sini 0.1 dan juga 0.1. Okay, so kita susunlah kita punya kedudukan. Okay. So kita buat penyambungan. Saya besarkan sikit data kita supaya nampak dengan lebih jelas. Okay, so saya tutup galeri dahulu. Okay, once dah siap letak kita, okay, kita ambil graph. Kita buat sepanjang yang kita boleh buat lah. Okay, so setting, pergi pada tools, simulation, timing control. Kalau ikut kat sini, dia suruh set pada 1 milisecond. Okay, so 1 milisecond. Ok,
Okay, graf kita disuruh letak 12 minus 12. Okay, and then time dia 20 microsecond. 20 microsecond. Okay, so everything should be okay. So boleh tekan run simulation. Okay, untuk oscillator ni memang kena play around. Okay, so contoh untuk play around adalah, okay, stop dulu kita punya circuit. Lepas tu kita pergi kepada transistor kita ni. Okay, right click pada dia, pergi pada model. So ada banyak model kat sini. Okay, so in our case ni, yang ni sekarang kita tengah pakai ideal. Okay, kita tengah pakai ideal. So, why not kita try 2N222A. Okay, so run. Okay, kalau tengok masih tak ada apa-apa perubahan. Okay, so stop lagi. Kita try tukar kepada BC107B. Play. Okay, kita try setting pada timing control semula. Tadi saya ada buat 20 microsecond, tak silap saya. So dia akan jadi ada time dia akan ambil masa sikit, lama sikit, nanti baru dia ada perubahan. Tapi ini pun litar saya yang keberapa pun saya tak sure. Okay. Okay, kita tunggu, tengok ada perubahan page. Okay, masih lagi tiada perubahan. Kita try tukar kepada 222 semula. Run balik, kita tengok. Okay, masih lagi tiada perubahan. Memang saya pun, okay, kita try kecilkan. Kadang-kadang bila kecilkan dia jadi. Okay, bila kita besarkan pun tak ada apa-apa. Okay, saya just tunjuklah. Ini litar yang saya buat tadi. Okay, so litar yang saya dah buat. So ni contoh dia. So saya play semula. Dia start daripada straight line. Bagi masa sikit. Hopefully ada changes lah macam tadi. Dah buat video dia tak nak tunjuk pula. Nampak dia dah ada perubahan sedikit. Tapi ini yang lain pula. Okay, dia turun. So, tujuan oscillator adalah untuk menukar DC signal kepada AC signal. So, sekarang dia dah convert lah daripada DC tadi straight line, sekarang ditukar kepada AC. Okay. Tapi AC dia pun bentuk dia ada off peak sedikit kat bawah tu. So, never mind as long as dia oscillate. Kalau baru masuk memang tak nampak. So, kena ada orang letak balik. Okay. So, saya try toggle balik pergi dekat yang second one saya buat. Masih lagi tiada perubahan. Okay, pergi pada
this one tadi saya rasa tak ada apa-apa pun. Dia punya saya punya schematic diagram ni masih lagi sama, saya tak ada ubah apa-apa. Cuma memang kena tunggulah dan kena buat banyak kali litar ni. Okey, yang ni kena sabar, buat panjang-panjang. Buat panjang-panjang, tunggu. Okey, baru dia oscillate lah. Okey, so saya tunggu untuk page yang baru untuk kita kirakan dia punya frekuensi dia. Okey, kepada student saya yang tak dapat waveform, tak apa, you just tunjuk je apa yang you dah buat. So waveform awak nanti ambil kiraan saya lah. So you just comment dekat you punya conclusion, kenapa tak dapat waveform ni, berikatan daripada circuit diagram kita lah, tindak balas daripada software kita ni. Memang kena try and error banyak kali. Okay, so dah nak habis kita punya ni, so saya boleh pausekan dahulu sebelum dia masuk page baru. Okay, so saya besarkan. Okay, so untuk ukur frekuensi adalah one complete cycle. Okay, so ini adalah skema saya. Okay, should be dia bentuk lebih kurang macam ni, tapi dia terpulang as long as dia oscillate. Okay, kalau ikut pada calculation saya adalah 15.92 kHz. So kita tengok dekat sini, one complete cycle, okay, daripada sini. Okay, so kita ambil puncak ke puncak. Okay, puncak yang pertama adalah sekarang ni 60 microsecond. So setiap sengat ni adalah bersamaan dengan 2 lah. So 62, 64. So saya nampak 64 kat sini. So 64 dan dekat puncak kat sini adalah lebih kurang 122, 24, 26. 126. Okay, so 126 microfarad, 126 microsecond tolak dengan 64 microsecond tadi, jadi saya akan dapat 62 microsecond. So 1/62 microsecond saya dapat 16.129. Okay, so calculator adalah 15.92 kHz, saya dapat 16.13 kHz. So close enough lah. Okay, so itu adalah untuk 2 millihenry. Okay, so kita next litar adalah pada 3 millihenry. Okay, so tukar kita punya ni kepada 3 millihenry. Okay, so kita run semula waveform kita. Okay, tunggu sebentar. Hopefully dia oscillate. Bagi masa. Okay, so kita dah dapat beberapa cycle, so kita boleh stopkan dia. Okay, untuk 3 millihenry, so kita ambil sama juga puncak ke puncak. So katakan ambil ke sini, so this one adalah roughly around 58 ataupun 59. So 59 dan next ni adalah 130, 2, 4, 6, 8, 10, 2, 4, 5. So 100.
135. Okey, 135 mikro tolak dengan 58 mikro. Okey, saya dapat around 77 mikro. So 1 bahagi dengan frekuensi. So around 12.99 kilohertz. Okay. So calculation adalah 13 kilohertz. So saya dapat 12.98. So close enough lah kepada 13 kilohertz. Okay, dan yang terakhir sekali adalah pada 10 mili Henry. Okay, so stop semula. Tukarkan kepada 10 mili Henry. Okay, 10 mili Henry. Okay, baik. Kita run. Okay, so sementara menunggu, kita tengok kalau 10 mili Henry. Okay, frekuensi yang calculation adalah 7.12 kilohertz. Okay, 7.12 kilohertz. So kita tengok. Okay, dah dapat next puncak. So, kita boleh pausekan litar kita. Okay, so untuk kita punya puncak ke puncak dia, kita ambil maksimum kat sini. Okay, 2, 4, 6, 8, 10. So, kat sini 250. So, 252, 253 lah. Okay, so 253 mikro tolak dengan, okay, kat sini 2, 4, 6, 8, 10. So ni 110, 2, 4, 5. So 115. Okay, mikro. So saya dapat around 138 mikro. So 1 bahagi dengan frekuensi 7.246. Okay, so calculation tadi adalah 7.12 kilohertz. So saya dapat 7.246 kilohertz. So okey lah, boleh diterima pakai. Okay, so kesimpulan untuk lab hari ini, lab yang kedua ini adalah memang kena ada banyak kesabaran dalam membuat oscillator punya sambungan. Okay, sebab saya pun ini adalah yang ke 3, 4 punya circuit lah. So last kali saya found out, cuba besarkan kita punya graph dan tunggu. Okay, so ambil masa sedikit untuk tunggu kita punya circuit untuk dia oscillate. Okay, so satu lagi, mungkin you boleh play around, which is dekat sini. Sekarang saya pakai Ideal. So 3 model yang kita boleh pakai adalah Ideal, 2N2222A ataupun BC107B. So you just play around kat situ, bagi masa untuk dia oscillate lah, and then baru kita boleh ni. So kepada pelajar yang tak dapat, so boleh guna saya punya frekuensi punya value untuk letak dalam you punya result, dan komen dekat conclusion lah that you tak dapat due to many trial yang perlu diguna pakai untuk membuat lab yang kedua ini. Okay, so sekian daripada saya. Terima kasih banyak-banyak.